Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, di video kali ni guys kita tengok ada seorang predator sedang pergi cucuk v4ksin juga guys. Kalau korang tengok di situ, wow. Misi perlainan pun boleh takut kat dia guys kalau kita tengok. Hui, gila lah. Macam mana dia nak buka lengan dia nak cucuk nanti. Thank you.